Sambutan Hari Gawai di Sarawak tahun ini lebih bermakna dengan adanya pelbagai infrastruktur awam terutama di kawasan luar bandar. Fokus dari Bumi Kinalang itu akan diperincikan Vanessa Mering. Ya sahih, kemeriahan sambutan Hari Gawai lebih bermakna tahun ini dengan adanya pembangunan infrastruktur luar bandar yang pesat, terutama sekali pembinaan jalan raya. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng berkata, dengan adanya akses jalan raya tersebut, ia membolehkan lebih ramai masyarakat berpeluang untuk menyambut perayaan tersebut di kampung halaman masing-masing. Mengambil contoh dengan terbina jalan raya ke Kapit menyaksikan bandar itu menjadi sesak yang memberi indikasi proses pembangunan yang holistik sedang berlaku. Ini adalah kesan daripada yang lebih holistik di mana kerajaan negeri di Beliau menjelaskan perkara itu kepada media selepas hadir di Majlis Rumah Terbuka Gawai Dayak di Pusat Konvensyen Borneo Kuching BCCK hari ini. Dalam Majlis Rumah Terbuka itu, lebih 5000 pengunjung dari dalam dan luar Kuching hadir ke BCCK bagi menyambut Gawai bersama barisan kepimpinan kerajaan negeri. Hos sambutan rumah terbuka tersebut Timbalan Premier Dato Amar Douglas Gugah mulai menerima kedatangan pengunjung seawal jam 9 pagi. Hadir sama dalam majlis rumah terbuka itu, Timbalan Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, Timbalan Premier Dato' Sri Prof. Dr. Sim Kui Hian, Menteri Industri Makanan Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak Dato' Sri Stephen Rundi Utom dan ramai lagi Menteri-Menteri Kabinet Negeri dan Persekutuan. Kerajaan menyedari kesukaran yang dihadapi pemaju-pemaju di seluruh negara yang terkesan akibat penularan COVID-19. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nantalingi berkata, sehubungan itu kerajaan akan mencari solusi ataupun kaedah bagi membantu kumpulan terbabit yang sehingga ke hari ini masih bergelut untuk beroperasi. Kita tak nak projek-projek ini terjejas, ya. Sebab itu kerajaan memang uh, mencari uh, apa saja kaedah atau jalan untuk kita membantu. Uh, ...kontraktor-kontraktor ataupun dalam industri pembinaan ini. Dalam pada itu tambahnya lagi malah ramai di antara para pemaju... ...yang golong tikar akibat kos material meningkat... ...selain denda daripada agensi-agensi penyelia projek. Datuk Sri Alexander ditemui RTMs menjelaskan perkara ini... ...di BCCK Kuching hari ini selepas sambutan rumah terbuka gawai. Beliau memaklumkan kerajaan tidak akan membiarkan... ...perkara tersebut terberlarutan... Kerana melibatkan kebajikan rakyat dan juga kontraktor di mana kedua-duanya terkesan akibat Covid-19. Strategi pasca COVID-19 PCDS 2030 yang dilaksanakan di bawah Premier Sarawak, Datuk Patinggi Abang Johari Tunopeng bukan bersifat retorik semata-mata. Timbalan Premier Sarawak Datuk Ahmad Douglas Ugambas memberitahu di bawah kepimpinan Premier, negeri ini telah mengalami banyak kemajuan pesat yang dilaksanakan menerusi PCDS 2030. Datuk Amar Douglas memberitahu kemajuan tersebut turut melibatkan pelbagai komuniti masyarakat di negeri ini. Beliau menerusi kenyataan media yang memberitahu Premier Sarawak telah memperuntukkan sejumlah 100 juta ringgit kepada unit agama hal ehwal agama-agama lain bagi membantu rumah-rumah ibadat bukan Islam. Selain itu, Datuk Amar Douglas memaklumkan perubahan sembilan agensi pembangunan yang meliputi semua wilayah bahkan memberi manfaat kepada semua kaum di negeri ini dengan setiap agensi diperuntukkan 1.5 bilion ringgit. Sambutan gawai tahun ini terus membantu untuk mengeratkan hubungan baik dalam kalangan rakyat walaupun berbeza pegangan agama, budaya dan latar belakang. Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Awan Tengah Ali Hassan berkata, rakyat perlu bersatu dalam semangat kerjasama dan perpaduan. Dalam perutusan Hari Gawai 2023-nya, beliau menekankan tentang kepentingan amalan kunjung-mengunjung pada musim perayaan sebegini. Bagi berkongsi kegembiraan dan memperkuatkan ikatan di antara satu sama lain dan seterusnya mewujudkan kerjasama ke arah pembangunan mampan. Dato' Amar Awang Tengah menjelaskan lagi harus disedari betapa pentingnya untuk rakyat bersatu hati dalam membangun Sarawak dan bersama mencipta kejayaan yang lebih besar di masa akan datang. Beliau menyeru agar semua rakyat terus bekerjasama menggembleng tenaga untuk menjadikan Sarawak sebuah wilayah yang maju dan rakyatnya berpendapatan tinggi selaras dengan pelan strategi pembangunan pasca Covid-19 PCDS 2030. Perbadanan Sukan Sarawak SSC merancang untuk meletakkan pencari-pencari bakat di pusat akuatik Pandelela Rinong. Menteri Belia dan Sukan dan Pembangunan Usahawan Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, kaedah tersebut berupaya mengesan golongan muda yang berpotensi untuk diangkat dalam sukan air melalui fasiliti sukan yang kini dibuka kepada orang awam. Datuk Seri Abdul Karim memberitahu ia sudah tentu menjadi kerugian bagi kerajaan negeri sekiranya fasiliti yang bernilai ratusan juta ringgit berkenaan tidak dimanfaatkan bagi pembangunan sukan. Kita akan lakukan seperti itu kerana bukan sahaja untuk sukan renang, kita buka untuk semua sukan-sukan lain kerana minda kita sudah ter, terbuka saya mahu melihat uh, sukan dilihat dalam perspektif yang yang lebih uh, yang lain. Datuk Seri Abdul Karim berkata demikian kepada pemberita selepas majlis perasmian kolam awam pusat akuatik Panarana Rinong di Petrajaya Kuching. Dalam pada itu pembukaan semula fasiliti akuatik berkenaan sejak Selasa lepas telah menyaksikan lebih 10,000 kemasukan pengunjung. Perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Kami di RTM Sarawak mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat menyambut Hari Gawai kepada semua rakan-rakan yang menyambutnya. Salam Malaysia Madani dan kita kembali bersama Sahih di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih.